stay, but you're savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't get two fucks, but I still want that. You're savage love. Terbahagi kepada dua jenis iaitu endotermik dan juga exotermik. Apakah exotermik dan apakah endotermik? Apakah beza exotermik dan endotermik? Kalau exotermik ialah tindak balas yang membebaskan tenaga, exo, exit cikgu kata. Manakala kalau endotermik adalah tindak balas yang menyerap tenaga haba. Endo, dia masuk ke dalam, dia serap haba. Okay, so pada hari ini, cikgu akan terangkan konsep perubahan tenaga haba. Okay, konsep perubahan tenaga haba adalah disebabkan oleh pemecahan ataupun pemutusan ikatan lama dan pembentukan pembinaan ikatan baru. Perubahan tenaga haba ni bermaksud pemecahan ikatan ataupun nak bina ikatan baru. Kita nak putuskan ikatan antara molekul atau daripada ion-ion, kita nak bina satu ikatan menghasilkan molekul. Daripada molekul jadi ion ataupun daripada ion jadi molekul. Itulah perubahan tenaga. Kita akan tengok sama ada daripada molekul menjadi ion, dia serap tenaga ataupun dia bebaskan tenaga. Okey? Itulah konsep perubahan tenaga haba. Tengok tindak balas exotermik dulu. Okey, kalau dalam tindak balas exotermik, pembentukan atau pembinaan, sama tau, dia membentuk ataupun membina. Pembentukan atau pembinaan ikatan lama, tindak balas ini merupakan tindak balas exotermik. Contoh tindak balas kimia dalam exotermik adalah HCl. Hydrogen ion, dia akan bertindak balas dengan ion klorida untuk menghasilkan molekul hydrochloric acid. So, hydrogen ion bila tindak balas dengan ion klorida, dia akan membebaskan tenaga. Tenaga apabila dibebaskan, simbolnya adalah negatif. Delta H negatif bermaksud haba dibebaskan. Okay? So, apabila daripada ion nak jadi molekul, ion-ion tersebut dia akan membebaskan tenaga untuk membentuk molekul. Okay, contohnya H plus bertindak balas dengan Cl minus menghasilkan HCl. So, dia akan membebaskan tenaga sebanyak 430 kilojoule per mol. 430 kilojoule. Kj tu sebutnya kilojoule per mol. Okay, ini aras tenaga untuk tindak balas exotermik. Nampak? H plus bertindak balas dengan Cl minus menghasilkan HCl. Okay, delta H-nya adalah negatif. Okay. Tengok tindak balas endotermik pula. Tindak balas endotermik, pemecahan atau pemutusan ikatan lama, tindak balas ini merupakan tindak balas endotermik. Contoh tindak balas endotermik daripada, untuk endotermik pula, daripada molekul nak jadi ion. Kalau exotermik, daripada ion nak jadi molekul, akan membebaskan tenaga haba. Tetapi daripada molekul nak jadi ion-ion, macam HCl ni molekul nak jadi ion hidrogen dan ion klorida, akan menyerap tenaga haba. Berapa banyak jumlah tenaga haba yang diserap? 430 kilojoule per mol. Ada cara nak kira, tapi ni cikgu terangkan secara umum dahulu. Okey, so tindak balas endotermik, pemecahan atau pemutusan daripada HCl tu, molekul HCl tu, dia nak putuskan ikatan, nak menjadi menghasilkan ion hidrogen dan Cl minus. Ion hidrogen dan Cl minus sebenarnya diikat. Kalau ianya adalah molekul, ion H plus dan ion Cl minus tu diikat oleh satu ikatan. Kita dah belajar dalam topik 5, ada beberapa jenis ikatan. Ikatan kimia iaitu ikatan covalent, ikatan ionik. So kalau HCl ni, ia adalah ikatan ionik. So diikat oleh tenaga elektrostatik yang kuat, daya elektrostatik yang sangat kuat. So nak pecahkan ni, dia perlu serap tenaga haba untuk putuskan ikatan antara molekul HCl. Okay, boleh?
So kalau delta H positif bermaksud dia serap haba. Dia serap haba. So delta H dia adalah positif. Tengok haba tindak balas. Apakah maksud haba tindak balas? Kuantiti haba tindak balas ialah haba yang dihasilkan hasil daripada tindak balas kimia. Kuantiti haba tindak balas ialah haba yang dihasilkan hasil daripada tindak balas kimia. Tindak balas ini melibatkan penyerapan atau pembebasan haba. Macam tadi kita tengok, kalau daripada molekul nak jadi ion, dia serap haba. Tetapi daripada ion nak jadi molekul, dia bebaskan haba. Itulah haba tindak balas. So ada positif, delta H ada positif dan juga ada negatif. Terus ni tengok, kuantiti haba ini boleh ditentukan pada keadaan piawai, iaitu suhu bilik 25 atau 29. Kalau dalam Celsius, kita guna 25 degree Celsius, 25 darjah Celsius. Kalau unit Kelvin, dia adalah 298 Kelvin. Satu tekanan atmosfera iaitu 101.3 per 101 kPa. 1.0 mol dm cube kepekatan larutan. Berada dalam keadaan fizik, suhu dan tekanan piawai. Contoh persamaan termokimia. Okey, kalau persamaan kimia, apa beza persamaan kimia dan persamaan termokimia? Persamaan kimia, dia tak ada tulis nilai perubahan haba. Tetapi kalau persamaan kimia, ada persamaan, ada ion, molekul. Dekat hujung tu dia mesti tulis perubahan haba. Berapa perubahan haba? Delta H dia negatif ke positif? Itu adalah persamaan termokimia. So lagi sekali cikgu jelaskan perbezaan persamaan kimia dan persamaan termokimia. Kalau persamaan termokimia, dalam persamaan tu di hujung tu dia tulis berapakah nilai perubahan tenaga haba. Delta H berapa? Positif ke negatif? Ingat, delta H itu adalah perubahan haba. Okay, kuantiti haba tindak balas Q. Q tu kuantiti haba tindak balas akan dipengaruhi oleh tiga benda, iaitu jisim haba, mass, M, mass, haba pendam tentu bahan, C, C, okay, M, C, theta. Theta tu adalah suhu. Q is equal to MC theta. So Q tu adalah perubahan haba tindak balas, kuantiti haba tindak balas. M tu adalah mass, jisim haba. C tu adalah haba pendam tentu bahan dan theta itu adalah perubahan suhu. Okey, terdapat empat jenis haba tindak balas. Ada empat jenis haba tindak balas. Yang pertama adalah haba pemendakan. Yang kedua, haba penyutralan. Yang ketiga, haba penyesaran. Dan yang terakhir adalah haba pembakaran. Okey, ada empat jenis haba tindak balas. Kena faham. Okey, first kita akan tengok apakah maksud haba pemendakan. Definisi sangat-sangat penting sebab dalam exam akan menyumbang kepada dua markah. Tengok kamu punya lah, dia keluar haba pemendakan ke, haba pembakaran ke. Tapi setiap tu definisi dia adalah berbeza. Kamu kena faham satu-satu. Okey, sekarang tengok apakah maksud haba pemendakan. Haba pemendakan ialah perubahan haba yang berlaku apabila satu mol mendakan terbentuk hasil tindak balas ion-ion yang bertindak balas. Haba pemendakan tu perubahan haba yang berlaku, delta H, apabila satu mol mendakan terbentuk. Mesti mendakan yang terbentuk daripada ion-ion. So ion-ion akan bertindak balas menghasilkan satu mendakan. So hujung tu ada delta H. Itulah haba pemendakan. Berapa nilai haba pemendakan? Okay, ion-ion bertindak balas menghasilkan satu mendakan. Okay, tengok haba pemendakan, perubahan haba apabila satu mol mendakan terbentuk. So kalau haba pemendakan dia adalah exothermic. Haba pemendakan exothermic. Okey, kerana daripada ion-ion akan jadi molekul. Ion-ion akan bebaskan haba. Macam tadi, daripada ion-ion nak jadi molekul, dia akan bebaskan haba. So exothermic. So haba pemendakan adalah tindak balasnya adalah jenis exothermic. Tindak balas exothermic. Kita tengok contoh haba pemendakan. Contoh yang pertama, ingat PbNO3 adalah plumbum nitrat, AK. AK tu aqueous, bermaksud cecair. So apabila Pb plumbum nitrate bertindak balas dengan sodium sulfate, sodium sulfat, natrium sulfat, Na2SO4. Apabila PbNO
PbNO3 bertindak balas dengan Na2SO4, dia akan menghasilkan satu mendakan, satu pepejal, iaitu PbSO4. Nampak tak dalam kurungan tulis P? P bermaksud pepejal. So, mendakan tu adalah pepejal. Kalau AK, aqueous, cecair. So, kalau pepejal bermaksud mendakan, menghasilkan mendakan, nampak? Tetapi, tengok betul-betul. PbNO3 bertindak balas dengan Na2SO4 menghasilkan PbSO4 dan NaNO3. Mata awak tu buka luas-luas, tengok mana satu pepejal. Kalau PbSO4, okey, pepejal. NaNO3 iaitu sodium nitrat aqueous, bermaksud mendakan kita dalam tindak balas ni adalah plumbum sulfat pepejal. Itu yang ini yang mendakan. Okay, so plumbum nitrat bertindak balas dengan sodium sulfat menghasilkan plumbum sulfat dan juga natrium nitrat. Okay, nampak? Bila daripada persamaan ini, bila kita buat persamaan ion, kita pecahkan jadikan persamaan ion, iaitu daripada pepejal tu kan, tulis oksalin balik yang pepejal tu, ion-ion apa yang digunakan untuk menghasilkan mendakan tersebut. Sebenarnya PbSO4 terhasil daripada Pb2+ dan SO4 2-. Ni kan, mendakan ni ion apa yang digunakan untuk menghasilkan mendakan ini? Pb2+ dan SO4 2-. Okey, ini adalah persamaan ion. Okay, so dia punya delta H, perubahan tenaga, tenaga haba yang dibebaskan adalah sebanyak 50.4 kilojoule per mol. Negatif, kenapa negatif? Sebab dia tindak balas eksotermik. Kenapa tindak balas eksotermik? Sebab dia membebaskan haba. Ion-ion ni dia membebaskan haba untuk membentuk mendakan PbSO4. Okay, so haba pemendakan plumbum nitrat ialah haba yang dibebaskan apabila 1 mol plumbum sulfat terbentuk. Okey, boleh? Cara-cara nak tentukan penentuan haba pembentukan. Yang pertama, kita kena tentukan perubahan suhu. Nak tahu perubahan suhu pula, suhu akhir tolak suhu awal. Yang kedua, tentukan perubahan isi padu campuran tindak balas. Isi padu, M tu isi padu sama dengan isi padu larutan. Okay, seterusnya kita nak kira haba pemendakan, haba mendakan, delta H, jisim larutan, darab muatan haba tentu, darab dengan perubahan suhu. Delta H sama dengan MC theta. C dia akan bagi, C adalah standardized, iaitu 4.2 joule per gram per celsius. Ini nilai C adalah standard. Seterusnya, lepas kita kira haba mendakan, kita akan kira bilangan mol bagi pemendakan garam. Okey, ditentukan daripada persamaan ion. Daripada persamaan ion ni, kita boleh kira bilangan mol. Cikgu dah ajar ni dalam pengiraan, sama je ada 4 langkah pengiraan, kamu boleh guna sebiji-sebiji langkah tu. Last sekali baru kita kira haba pemendakan. Nak kira haba pemendakan, perubahan haba bahagi bilangan mol. Perubahan haba bahagi dengan bilangan mol. Okey? Boleh? Cuba buat contoh ni. Cuba buat contoh ni. Cikgu nak tengok jawapan semua orang.